Hello dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Faiz dan selamat datang ke Life Focus. Hari ini saya akan bercakap tentang the power of visualization. Visualization adalah satu proses di mana kita membayangkan image sesebuah objek ataupun apa saja di dalam otak kita. Setiap hari kita akan sentiasa menggunakan visualization ni. Contohnya macam sebelum kita nak lakukan sesuatu, kita mesti akan bayangkan macam mana dia punya prosedur, dia punya step dia daripada mula sampailah akhir proses tu. Kadang-kadang kita juga akan visualize atau membayangkan sesuatu benda yang dah lepas. Contohnya kita punya memori ataupun benda-benda yang mungkin akan berlaku pada masa hadapan dan sebagainya lah. Kalau kita dapat gunakan visualization ni, sebenarnya ia boleh membantu kita untuk capai kita punya life goal ataupun matlamat hidup kita. Macam mana ia boleh tolong kita untuk capai kita punya life goal ataupun matlamat hidup kita? Kita tengok dulu bagaimana visualization ni terjadi sebenarnya. Secara umumnya dan secara saintifiknya, ia berlaku di dalam otak kita, dan dalam otak kita ada sel yang dipanggil sebagai neuron. Bila kita bayangkan image sesuatu objek dalam otak kita, neuron-neuron tu akan reaktif dan akan menghasilkan satu isyarat elektrik yang dipanggil sebagai impulse. Impulse tu akan mula react dalam otak kita dan akhirnya akan membentuk image yang kita ingin hasilkan. Jadi macam mana ia boleh tolong kita untuk capai kita punya life goals kita ataupun matlamat hidup kita? Contohnya, bayangkan korang sertai satu acara lompat tinggi dan itu adalah first time korang join lompat tinggi. Sebelum tu mesti akan ada orang yang ajar cara-cara untuk lompat tinggi dengan betul. Contohnya macam cara larian, cara lompatan dan sebagainya. Jadi sepanjang orang tu bagi penerangan tentang cara nak lompat tinggi, dalam otak kita akan bayangkan roughly cara kita lompat untuk melepasi palang tersebut. Jadi apa yang berlaku dalam otak kita, bila kita bayangkan image pergerakan badan kita, neuron-neuron di dalam otak kita akan menghasilkan impuls yang sama dengan impuls yang bila kita lakukan aktiviti tu. Dan semakin kerap kita bayangkan image tersebut, semakin kuat isyarat ataupun impuls tu, dan akhirnya ia akan membentuk satu memori di mana ia boleh membantu badan untuk mengikut macam mana cara lompatan tersebut berdasarkan memori yang telah dibentuk, dan akhirnya ia akan bantu kita untuk melepasi palang tersebut. Jadi itulah sedikit sebanyak cara bagaimana visualization ni berlaku dan boleh bantu kita untuk mencapai matlamat hidup kita. Jadi macam mana cara untuk kita visualize? Ada beberapa cara, dan yang pertama sekali, pastikan korang dapat kurangkan seberapa banyak distraction ataupun benda yang boleh mengganggu tumpuan korang. Sebab lebih banyak distraction, lebih susah untuk kita visualize image tu. Lepas kita kurangkan distraction tu, kita mesti tahu apa yang kita nak. Contohnya macam tadi, kita nak lompat tinggi. Jadi kita tahu matlamat kita adalah untuk melepasi palang tu. Lepas kita tahu apa matlamat kita terangkan dengan lebih terperinci tentang image tersebut. Contohnya kita bayangkan cara kita berlari, cara kita melompat. Bayangkan dengan lebih terperinci supaya ia akan reinforce image tersebut untuk menjadikannya lebih jelas. So, lepas membayangkan image tersebut dengan lebih terperinci, kita boleh sertakan emosi sambil kita visualize image tersebut. Contohnya bila kita lepas saja palang tu, kita cuba bayangkan apakah perasaan kita lepas kita melepasi palang tersebut. Mesti kita rasa gembira dan sebagainya lah kan. Jadi itulah 3 step yang mudah untuk kita visualize. Melalui visualization ni sebenarnya ada beberapa kepentingan ataupun benefits daripada visualization ni. Antaranya ialah ia boleh meningkatkan tahap keyakinan diri kita. Kerana bila kita bayangkan kejayaan ataupun matlamat kita, otak kita akan berfikir bahawa itu adalah satu perkara yang kita boleh capai dalam hidup kita. Jadi itu akan meningkatkan tahap keyakinan diri kita. Yang kedua, visualization ni boleh meningkatkan motivasi kita. Bila kita rasa yakin, kita akan rasa semangat bahawa kita boleh capai matlamat tersebut. Dan yang ketiga, visualization ni membantu kita untuk tahu apa yang kita perlu buat untuk capai matlamat tersebut. Kerana bila kita bayangkan matlamat tu, kita boleh tahu apakah step yang kita perlu ambil untuk capai matlamat tersebut. Jadi itulah sedikit sebanyak maklumat tentang visualization ni. Jika anda ada pendapat ataupun pandangan berkaitan dengan visualization ni, anda boleh tulis pendapat anda di ruangan komen di bawah. Jadi itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.